Hello, my name is LILIYAN. My matric number is 205120. Hi, Sama. Namaste, LILIYAN. Saya datang dari China. Umur saya 28 tahun. Saya belajar di pentadbiran pernikahan. Hobi saya bola keranjang. Hi, my name is Wang, Yinan, and my magic number is 209224. And my hi Samoa. Nama saya Wang Yinan. Saya datang dari China. Umur saya 20 tahun. Saya belajar di fakulti kejuruteraan. Saya tinggal di Seri Kabangan. Hobi saya mamasi. Saya pujang. Okay. 应该是一分多钟了。